Okey, perjalanan kita yang pertama. Datangnya daripada sebuah kumpulan daripada adik-adik yang comel latte. Lima gadis comel cute comel latte. Lagu adalah hasil ciptaan Azmi Abdul Rahman. Liriknya ditulis oleh kakak anggota itu sendiri, iaitu Linda Rafa. Jadi kita dengarkan lagu yang berjudul Sepi daripada kumpulan Jim. Tapi ada muzik lah, tak sepi. Kita saksikan. Dengarlah kesyahduan hidupku, sunyi sepi, aku tersisih. Ingin ku rasa nikmat bahagia, berilah aku rasa. Thank you.